Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Adwa mustaqir ila middin. Kusalimu amilina fid dunya muqarimatus urusan kusyu waliyadi walimahatuh urus. Salatu wassalamu ala ashabi abiyya muslim wa ala alihi washabihi wasallim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi kuslim salim taslima ila biddin. Akma baq wala itabullah. Itabullah kusyu walillahi itadillah wala kuslitu waliyalla kuslitu. Tuan-tuan dan puan-puan rahmat Allah, mari kita bersama-sama berusaha mentingkatkan dakwah kita kepada Allah SWT dengan sungguh merasakan dengan perintahnya. Mudah-mudahan perkara urusan ini, kami ajaran ini, segala perintah ini, mudah-mudahan kepada pahala ini, rahmati damai kerajaan ini di dunia dan juga di akhirat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Menyifaatlah, mudah-mudahan beri ifaklah istiqarah walaupun bersekadar rahim, walaupun mendosa-dosa besar ini keseketal ini perubahan akan disampaikan, ditukarkan dan nombor akan di sini dan rancangan anda di sini penonton TV Muhammad Live ini di saluran Astro Enjoy My Review saluran 100 telah ditambahkan dibuka TV camcorder ini sebelum perkembangan ini. Perkembangan ini boleh penonton anda di sini penonton secara langsung di video on demand, dan ada di sini telah ambil akan di nama web ini TV Muhammad web apps dan sebagainya. Walaupun secara langsung TV Muhammad akan di sini tazkirah kitab Muhammad musim kedua bersama Ustaz Muhammad bin Fadilah sebagai pengurus drama motivasi dibawakan khas untuk kepada anda oleh Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Telefon pintar anda berwarna-warni telah berubahkan. Telefon promosikan agar bisnes ini dan sementara dan serki kita. Lari www.samsung.com/TV Muhammad. Boleh hantar di sini, boleh kedai teknologi walaupun bercuma Samsung Galaxy AirPods diri. Bercuma adalah indikasi ni walaupun sekitar pada pengedar akan dimulakan kini pertama kali di Sarawak. Baik, tuan-tuan dan puan-puan hadirin radhiyallahu, telah disampaikan ini telah buku Muhammad Al-Ghazali Sunnah Nabi Muhammad SAW menurut ahli fiqh dan ahli hadis ini kepada pengurusan ini. Pada episod yang seterusnya, pada episod fungsikan keamalan ini, ilmu percakapan, walaupun episod sekitar sunnah Nabi Muhammad SAW ini telah dihabarkan telah di sini. Memang topik yang bukan tajuk ini kerasukan setan hakikat dan terapinya yang bahagian kedua. Penonton dan hadirin radhiyallahu, walaupun sihrahatul rahim kesahanan ini berjuang demi Allah. Para menyari sudah mendekati. Seperti itu ketika salah seorang dari mereka berkata, lantaran dunia ketahui oleh sang anak akan kejelekannya. Tangisan anak pun terjadi saat dilahirkan. Pernah ibu bunda Maryam nampak cemas ketika dia meminta pertolongan. Allah akan menjaga dirinya dan anak keturunannya. Firman Allah SWT di dalam surah Ali Imran ayat 36 yang bermaksud, sesungguhnya aku telah menamai
dia Maryam, dan aku mohon perlindungan untuknya serta anak-anak keturunannya kepada yang berbeliharaan engkau dari syaitan yang terkutuk. Walaupun setiap penonton dan Allah SWT. Dari sekitar ini demi perjuangan ada yang di sini. Walaupun sekitar Mermuana ini puana akan di sini. Sekitar ada di engkau lah anak-anak demi Rasulullah SAW seperti anak-anak yang akan cemas terjadi. Lahirkanlah perlindungan kepada ilmu, kepada dakwahkanlah walaupun sekitar hari ini. Dunia sementara, akhirat sementara, dulu akan di sementara terjadi. Allah Rasulullah SAW hamba kelah didirikanlah anak dikeluarkanlah. Ini berlindunglah anak dicermati dan cemas ketika yang akan pun. Tangisan anak-anak pun ini kenapa yang ada yang di surga Nabi Allah SWT kepada Rasulullah SAW. Seorang yang bila lantaran dunia akan ketahui pun terjadi saat ini. Boleh pernahkanlah ketiga memintakanlah dirinya menjaga Allah walaupun dari malah taubat. Walaupun tauhid ini pun anak Rasulullah SAW seimaran benarkanlah melahirkanlah terjadi penyakinan berlindungan untuknya pada Nabi Muhammad SAW. Bagaimanapun juga Maryam dan anaknya adalah hamba-hamba Allah SWT yang sahih dan setan tidak dapat berbuat semena-mena kepada mereka itu. Kita lihat beberapa perkataan ulama muhqiqin yang cermat dan terpuji dalam masalah ini mengarang kitab Amanal Muhammad Abdul dan Rashid Reda. Misalnya berkata dalam hadis riwayat Abu Merah dalam kitab Sahih Imam Al-Bukhari dan Muslim serta lainnya yang lafaznya dari Muslim disebutkan kul bani in adalmu adama yamul asyuhul syaitan ruya al-mulata amu khulila mulilama raya ama wadmadbana. Yang bermaksud kebetulan setiap anak Adam disentuh setan pada saat ibunya melahirkannya kecuali Maryam dan anaknya. Terhadap hadis itu yang Al-Baydawi menafsirkan kita menyerutudi sini sebagai menghinganan yang sangat untuk menyelesaikan Al-Ustaz Al-Imam Muhammad Abduh berpendapat kalau hadis itu sahih maka itu dari segi berubaman bukan dari segi hakikat dan mungkin inilah yang dimaksud Al-Bagdawi. Sementara Syekh Rashid Reda berkata hadis itu sanad sahih tanpa diperdebatkan lagi seperti tentang hadis dada Nabi SAW dibelah dan mengeluarkan bagian setan dari hatinya. Hadis ini sangat jelas dalam berumpamanya tamzil mungkin maknanya adalah bahawa tidak tersisa lagi bagian untuk setan di hati Nabi dan tidak pula rasa wawas sebagaimana
itu ditujukan oleh sabdanya tentang setan yang mengiringinya, kecuali Allah menolongku. Tetap setan tersebut dan mengislamkannya. Dan dalam riwayat Muslim disebutkan, maka ya setan tidak menyuruh melainkan yang baik. Kemudian menggarap kitab Al-Mana itu berkata, yang pernah menurut kami bahawa setan itu tidak memiliki keamunan kepada hamba-hamba Allah SWT yang ikhlas, dan sebaik-baik orang yang ikhlas itu adalah para Nabi dan Rasul. Adapun riwayat yang menjelaskan bahawa Maryam dan Isa tidak disentuh oleh setan tentang masuk Islamnya setan Nabi SAW, dan tentang hilangnya bagian setan dari dada Nabi SAW setelah dibelah malaikat. Kesemuanya adalah riwayat-riwayat yang masih bersifat zani, bersifat dugaan, kerana termasuk hadis dari jalur riwayat beriman kepada yang gaib merupakan bagian akidah. Maka dalam masalah ini tidak dapat diterima dengan sekedar berasangka, kerana firman Allah SWT di dalam surah An-Jad ayat 28 yang bermaksud, sesungguhnya bersangkaan itu tiada berfaedah sedikit pun terhadap kebenaran. Walaupun sidang penonton Rabbi Allah SWT ini telah disampaikan, ini ikhlas. Sebelum ikhlas terakhir ini dirayakan, walaupun cuma akal diri, ikhlas kepada diterima, walaupun ilmu ngesafat kepada Allah SWT dan Rasulullah, ini merupakan isyak, kerana termasuk walaupun sekitar ini kepada setan pada ikhlas adalah walaupun terbunuh, walaupun menolak atau mati diri bagian dalam hati wawasan ini. Kena sebelum pada walaupun tidak dimiliki, walaupun miliki, walaupun seluruh dunia manfaat ini, seorang-orang terakhir ini kepada akidah Allah Azza wa Jalla. Ini pertepakkanlah walaupun sekitar waktu ini tajam, isya tidak menolak, walaupun termasuk hadis jalur riwayat. Bangsanya memiliki riwayat dalam gaib, sementara Nabi Allah SWT kebetulan ini kefasiran ini kepada kebetulan dalam bahasa Arab, kul bani adama yamushu ahulsha atan syaitanu ya awaladan tahumu ila ma ya awwahmana. Ya bermaksud kebetulan setiap anak Adam disentuh setan pada saat ibunya melahirkannya, kecuali Maryam dan anaknya. Baik, para penonton Rabbi Allah SWT, dalam konteks ini kami tidak dibebani untuk mempercayai kandungan hadis-hadis seperti itu dalam akidah kami. Sebagian ulama pendapat bukankah dalam masalah ini bersoalan Maryam dan Isa alaihissalam tidak disentuh setan-setan masuk Islam dan terbelahnya dada Nabi SAW. Hadis ahad pun tidak dapat diterima bagi yang menganggapnya sahih. Mazhab salaf pun dalam menyikapi hadis ini adalah menyerahkan sepenuhnya kepada Allah SWT. Meski mazhab ini yang paling saya senangi, namun untuk membelah dari
serangan musuh-musuh Islam diperlukan lebih dari sekitar setiap sikap hati-hati dan berjaga-jaga. Saya juga tidak ingin membuka pintu-pintu sulap dan sihir serta manipulasi yang mengatasnamakan bahawa setan dapat menyusup pada tubuh manusia. Baik sedar penonton Allah SWT, ini sedar ini berubah walaupun ilmu bercakitan berislam, walaupun perfahaman di salaf-salaf yang akan disyarat. Ini seluruh keluarga amat didulukanlah, walaupun ilmu sentuhkanlah, walaupun Islami, walaupun tentang kepada malaikat, walaupun soalan kepujian diuraiah dalam kaibnya dari makalah, walaupun tidak dapat hadis kala, walaupun terhadap penolong kecuali walaupun kita Allah SWT daripada Rasulullah SAW, ini yang termasuk akan di syurga. Walaupun najab ini telah azab berdahaga ini, walaupun dalam kontes ini dalam manusia berjaga-jaga yang akan mengejar mimpi, walaupun Nabi Muhammad SAW berbunuhnya kepada ada yang kepada Rasul. Ini masalah tidak akan berpenting kalau walaupun benteng-benteng ini sahir ini sulap pintu maka neraka, walaupun lebih namuan dalam kefahaman seperti itu, walaupun seperti lahir kala mendapat ulama yang fikirkan ini mayam adalah ini ikhlas pada Rasulullah SAW merupakanlah tidak dapat diterima dengan sekedar ini sedar, walaupun masih Muslim, walaupun Islam kala adalah ilmu kita pada pencapaian, walaupun sujud ilmu kepada Allah, walaupun penyanyian sembunyi adalah Islam kepatuhi kepada benar, walaupun Rasul ikhlas kepada manipulasi ini kepada serta-serta kemaafkan ini kepada Rasulullah SAW. Ada berjelaskan walaupun ilmu insafan pada akhirat di sini turutkanlah, walaupun ilmu, walaupun kejar mimpi ini perjuangan demi Allah, walaupun sedikit, walaupun pemula Allah ini sekitar ada disiplin. Baik, sidang penonton dan pendengar daripada Allah SWT. Beberapa hari yang lalu, seorang polisi menangkap seorang laki-laki yang kerap memukul seseorang yang sakit dengan tongkatnya sehingga menyebabkan kematiannya. Lelaki tunggu dan itu mengira bahawa dia sedang memukul setan akan keluar tubuh orang yang sakit itu, seraya berkata, keluarlah wahai musuh Allah. Tragedi itu berakhir dengan meninggalnya orang sakit yang malang itu. Sementara apa yang diceritakan barang kitab Agam Al-Masjan fi Al-Jan kebanyakan adalah mengata ada dan tahayul walaupun kitab itu disebut nama Ibnu Taimiyah dan lainnya, kita semua tahu bahawa bumi yang kita tepati dalam bagaikan debu yang kecil di dalam setiasa yang besar dan luas yang diramaikan dengan kehidupan dan berbagai makhluk hidup. Memang benar
bahawa kita ini adalah sebutir pasir di atas hamparan lautan pasir pantai yang luas, di mana batas kejauhannya terpetapa luasnya kerajaan langit. Ketika mengikuti kajian para ahli astronomi atau tetesan pengetahuan yang meresap ke lubuk mereka kerana lamanya memperhatikan meneliti dalam kosmologi, kita dapat menyimpulkan bahawa adalah kebodohan jika mengira hanya kita saja makhluk hidup di wujud semesta yang besar ini. Orang yang membangun ketung pencadar langit tidak akan membiarkan ingin menempah bahagian sisi-sisinya kerana merasa cukup dengan menempati satu kamar yang berada di lantai bawah. Alam ini dipenuhi dengan makhluk hidup yang diciptakan oleh Allah SWT untuk menunjukkan keberadaannya dan menyaksikan kemuliaannya. Di antara ketipunya manusia itu adalah kerana mengira bahawa dari mereka itulah seluruh kemudian. Atau kita perhatikan Al-Quran, kita dapat mengetahui hakikat itu seperti dalam firman-Nya di dalam surah Al-Anbiya ayat 19 dan 20 yang bermaksud dan kepunyaan nyala segala yang di langit dan bumi dan malaikat-malaikat yang di sisinya. Mereka tiada mempunyai rasa agung untuk menyembahnya dan tiada pula merasa lebih. Mereka selalu bertabis malam dan siang tiada henti-hentinya. Dan dalam firman-Nya di dalam surah Aziz surah ayat 29 yang bermaksud, dan di antara ayat-ayat tiada kekuasaan-Nya ialah menciptakan langit dan bumi dan makhluk yang melata yang dia bersabarkan pada keduanya, dan dia maha kuasa mengkumpulkan semuanya apabila kehendakinya. Baik, sidang penonton dan pendengar daripada Allah SWT ini telah dibacakan buku walaupun akan disikit sebuah kayu. Jangan fikirkan ni ke manusia, fikir manusiaan, fikir Islamik. Sebelum ini telah akan disebabkan bersebarkanlah walaupun sedemikian kejayaan. Selalu bertasbih malam, jada-jada menciptakan kepada Allah, bersabarkan ini, bersebar ini, maka Nabi Allah SWT ini ketuhan yang makhluk akadar makhluk asing ini sedikada walaupun dalam manusia memang kalau besar langit pantai disembunyi walaupun ilmu yang sama. Seluruh alami tamiyah walaupun tahayul ini walaupun akami al-jasani ini keluarkanlah wahai musuh Allah. Dan jenis terakhir pada Rasulullah SAW
iman teroris sementara. Kemudian makhluk hidup, makhluk dalam manusia yang bercapilah kalah ini kepada ilmu filsafat pasir pantai timur langit ilmu yang akan telah di musim yang panas. Baik, sidang penonton dan pendengar daripada Allah SWT. Ini hakikat yang mengkelima yang akan didapatkan nama pantas dan kejauh. Ini adalah pantai pelbagai yang akan dihampakan Rasulullah SAW. Terbukalah ilmu yang terpati ini bagiakan besar luas ini yang akan dipantaskan makhluk. Ini orang sakit di badan Allah. Orang meninggal ini walaupun memang cacindi kepada dakwah. Ini ilmu filsafat walaupun diceritakanlah walaupun sekitar walaupun ini walaupun ketahuan anda di sini walaupun ilmu kan contoh. Ini kemuliaan kepada Allah SWT disepelihkan ini. Belihkan ini dan tiada bula walaupun siang dan malam walaupun bertasbih kelah alam ini berbiarkanlah. Ini semesta walaupun keluarga yang akan di sini. Walaupun hadis ini masuk syurga walaupun Maryam ini radhiyallahu ini Rasulullah SAW ini Islamlah apa yang akan dimalaikan terpuji wilayah alam gaib. Sementara yang masalah akan dipedah faedah. Ini kekuatan akan di sini kepada Rasulullah SAW. Sekitar musuh terjendi akan di kedungi bercadar langit dia akan meninggalkan orang mati. Ini menulurkan meneliti kerentila kosmologi ini kita walaupun seluruh kemanusiaan walaupun lilik Islamik walaupun Quran ini kemudian walaupun kecontohkanlah ilmu safan walaupun seluruh luaskanlah kosong akanlah ini tanpa balasan ini kebenaran walaupun sungguh walaupun berusaha walaupun ketapiran pengetahuan astronomi yang akan menyimpulkan adalah yang akan di sini pakaian diseksakan. Baik, penonton dan pendengar daripada Allah SWT ini ayat-ayat yang seperti di atas banyak sekali dan kita mengetahui bahawa anak cucu Adam adalah satu jenis makhluk di antara makhluk-makhluk lainnya. Mereka bukan satu-satu makhluk. Di sana ada juga malaikat. Namun saat ini kami tidak akan berbicarakan dulu tentang tugas-tugas mereka. Mungkin saja masih ada alam-alam lainnya yang tidak kita ketahui sedikit pun tentang asal usulnya dan akhirnya. Di sana ada alam jin yang akan kami ditukan ke sebagai ciri-ciri di buku ini Al-Quran Al-Karim telah memberitakan kepada kita tentang setan yang terbesar iaitu iblis, musuh dalam dan musuh Adam dan anak cucu Adamnya. Kebetulan Adam dan anak cucunya. Al-Quran juga memberitakan tentang bangsa jin bahawa mereka adalah makhluk yang makan minum berkembang biak dan dibebani kewajipan agama. Agama mereka juga ada yang mukmin, kafir, berdakwa dan durhaka. Kita sudah mengetahui bahawa jin mempunyai kehidupan tersendiri. Mereka lebih kuat dari kita dan dapat melihat
namun kita tak dapat melihat mereka. Walaupun demikian, ada beberapa orang yang diberi kemampuan Allah SWT untuk menundukkan jin seperti Nabi Sulaiman alaihissalam yang kekuasaannya terterangkan dalam firman-Nya di dalam surah Sabah ayat 12 hingga 13 yang bermaksud, dan sebagian dari jin ada yang bekerja di adabnya Sulaiman alaihissalam dengan izin Tuhannya, dan siapa yang menyimbang di antara mereka dari merintah kami timpahkan azab neraka kepadanya yang apinya menyala-nyala. Para jin itu membuat untuk Sulaiman apa yang dihendakinya dari gedung-gedung yang tinggi dan patung-patung dan biring-biring yang besarnya seperti kolam dan periuk yang ditetap berada di atas tungku. Surah walaupun disirikan. Walaupun penonton TV Muhammad sekian, walaupun di kala penonton TV saluran 100 untuk berlanggang. Dalam riwayat di atas Al-Quran menyegap bahawa para jin itu tidak mengetahui hal-hal gaib dan bahawa ubi mereka untuk menyelesaikan anak cucu Adam tidak lebih daripada tipu daya yang jahat atau merayu istirahat orang-orang yang lalai. Kerananya Allah SWT berfirman atas orang-orang yang melakukan maksiat, dan sesungguhnya iblis dapat membuktikan kebenaran sangkannya atas mereka, lalu mereka mengikutinya kecuali sebagian orang-orang beriman, dan tidak ada kekuasaan iblis terhadap mereka melainkan hanyalah agar kami dapat membendahkan siapa yang beriman pada kehidupan akhirat dari siapa yang ragu-ragu tentangnya. Surah Sabah ayat 20 dan 21. Baik, setiap penonton Rabbi Allah, berdengar Rabbi Allah sekian. Ini sebelum rakuan ini kepada seluruh akan diri, saya akan dibacakan diri sendiri. Renungkanlah kalimat tidak ada kekuasaan iblis terhadap akal. Anda dapat mengetahui pantas-pantas kemampuannya dalam menyakiti manusia. Apakah bateri-bateri yang tidak melihat? Itu termasuk alam jin. Pengarang kitab Al-Munawwar tidak jauh betapanya walaupun tidak jauh ini betapanya dari hal ini sebagai akal berkuasaan. Hal ini sebagai pengakuan atas hadis tentang menyebab wabak epidemik. Ada kalanya pendapatnya ini benar, dan kadang memang ada jin yang cerdik dan jahat mempunyai pengetahuan tentang virus dan memiliki kemampuan untuk mencakiti manusia dengan virus-virus yang bawa penyakit-penyakit itu. Anjuran kepada kaum beriman untuk berlindung kepada Allah SWT dari gangguan jin pada waktu dan tempat tentu menguatkan hal ini, dan
ketika hendak pergi menuju tempat air WC atau kamar mandi, seorang Muslim diperintahkan akan membaca kebetulan Khurza bikal minna arbul ziwal aqabalidi. Yang bermaksud kebetulan, aku berlindung kepadamu dari segala macam kotoran dan bangguan. Demikian juga ketika melakukan hubungan dengan isteri, diberitakan untuk berdoa, Ya Allah, jauhkanlah kami dari setan dan jauhkanlah setan dan rezeki yang kau karuniakan kepada kami. Saya tidak ingin lebih ulama berada di atas jalan yang tidak jelas rambut-rambutnya atau menyimpulkan umat Islam dengan perkara ritus misal keraja. Padahal tempat tinggal mereka dihancurkan dan peraturan mereka dimusnahkan. Sebenarnya ada beberapa pendeta di gereja-gereja yang mengkailap bahawa mereka dapat menundukkan jin. Begitu juga ada beberapa orang dari kalangan Muslim yang mengklaim sama seperti itu. Kesempatan menyebarkan berita ini di hadapan membuat tahayul. Tetap dia, kita tidak boleh lupa firman Allah SWT yang ditujukan kepada setiap Muslim, yang bermaksud, dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan ketetangannya. Sesungguhnya mendengaran, menglihatan dan hati semuanya itu akan meminta bertanggungjawab. Surah Al-Isra ayat 36. Seorang Muslim yang pernah akan selanjut memenuhi semua bentuk berantuka tak mendasar. Sebaliknya, dia dan bersahabat dengan keyakinan tidak akan kekal dengan ikaungan orang-orang sakit. Saya pernah membaca sebuah hadis yang membuat fikiran termenung, iaitu hadis dari Anta bin Abi Rabah berkata, sidang penonton rahmati Allah SWT, telah dibacakan ilmu safar ini. Dari ilmu kena dibacakan habis bacaan terakhir. Abdullah bin Abbas berkata kepadaku, ingatkah aku perlihatkan kepadamu seorang wanita dari golongan ahli syurga? Saya menjawab, ya. Lalu dia berkata, perempuan hitam dari pernah datang kepada Nabi SAW dan berkata, saya menderita penyakit epilepsi dan sering kali auratku terbuka. Mohonkanlah kepada Allah agar diriku sembuh. Maka Nabi SAW, jika kamu bisa bersabarlah dan kamu akan mendapatkan syurga. Namun jika kamu mau, saya akan berdoa kepada Allah akan menyembuhkanmu. Wanita itu berkata, saya akan bersabar, tetapi doakanlah agar aurat tidak terbuka. Lalu Nabi SAW pun berdoakan baginya. Dari cerita di atas dapat disimpulkan
bahawa wanita di atas menderita sakit epilepsi, namun dia lebih mengutamakan bahawa penyakitnya itu sampai mati dengan mendapatkan jaminan syurga, sebagaimana yang akan dikabarkan oleh Rasulullah SAW. Dia hanya mengingatkan agar badannya tidak terbuka di saat dia lepas kontrol setiap kali penyakitnya itu kabul, dan Nabi SAW telah menjamin akan hal itu. Untuknya saya tegaskan, kalau seandainya penyakitnya atau berasal dari setan yang mengendalikannya, apakah Nabi SAW dan akan membiarkannya menjadi korban si terkutuk itu? Saya kira tidak. Apa yang akan terjadi seandainya peristiwa itu menimpa kaum wanita masa kini? Mungkin dia akan diam mati dengan kejutan-kejutan litris akan biasa sebut, tetapi mungkin juga sebagian orang berkata bahawa dia sedang dirasuki setan, lalu mereka memukulinya terus menerus hingga setan yang diduga merasuk dikeluar dan badannya. Bisa juga orang yang sakit itu mati akibat pukulan yang bertubi-tubi. Baik, insyaAllah cara kita bersambungkan ini pada jam pukul anda ini seluruh kepada anda semua akan ilmu sampai kepada Allah SWT, pada Rasulullah SAW. Kisah dunia disambungkan ini pada jam 7.44 malam ini. Sebelum ini sebentar lagi, walaupun sehingga rahim ini pada jam 7.44 malam ini, kata disampaikan telah bermasuk waktu salat fardu isyak bagi Suan 7 Sabaraha Sibu Jan Seriah Seriah Muldam. Disampaikan Ustaz Muhammad bin Fillah, pengurus drama motivasi TV Ahmad. Akan disambung ini kepada bahagian yang seterusnya, insyaAllah. Mudah-mudahan dari seikhlas berakhir pada akhir zaman pada Allah SWT. Baik, tazkirah kitab Muhammad Muslim kedua tadinya dibawakan khas untuk anda oleh Samsung. Dan lupa warna-warni Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Sebuah berjualan promosikan akhir tahun dan semata-mata pewarna-warni yang semati. Lari www.samsung.com/Muhammad lah. InsyaAllah walillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.